Assalamualaikum guys, saya Rizal dari Reiber Auto. Hari ini kita ada kereta Kia Cerato K3. Masalah kereta ni adalah dengan absorber, sebab dia baru tukar sport spring, ada kedengaran bunyi. Nak tak nak kita kena rebuild absorber tu untuk matchkan dengan sport spring tu. Kita cek dia punya body roll dulu macam mana. Boleh tengok body roll kat situ memang agresif. Memang kalau kita punya analisis ni memang lembut. Kita akan buka absorber ni, later kita akan cek dia punya compression dan rebound pula macam mana. Absorber Kia Cerato dah buka. Kita nak cek dia punya compression dan rebound dengan balas 20 kilo. Dekat situ kau boleh nampak compression jatuh agak laju. Kita boleh tahu there's something wrong with the absorber. Kita cek dia punya rebound. Paling important sekali kita cek dia punya rebound pula macam mana. Korang boleh tengok dekat situ. Rebound yang paling penting actually. Bila dia naik, dia agak laju dan dia start ke tengah. Dekat situ kita boleh tahu absorber out. Kita tengok absorber belakang pula. Rear absorber dengan balas 20 kilo. Tengok compression lebih kurang sama macam absorber depan. Kita tengok dia punya rebound pula. Compression dan rebound absorber depan dan absorber belakang Kia Cerato ni dah out. Kereta ni pun pakai sport spring. Dengan absorber yang dah out, memang tak match dengan sport spring yang dipakai. Kita nak bawa absorber ni ke our production. Dia akan proses ke 40% stiffer. Absorber Kia Cerato dah siap. Kita check dia punya compression dan rebound after dah rebuild absorber. Boleh tengok dekat situ kan, perbezaan sebelum kita rebuild dan selepas kita rebuild. Compression sekarang ni amat cantik. Kita tengok dia punya rebound pula macam mana. Tengok rebound dah beza, memang cantik. So compression dengan rebound dah selesai untuk absorber depan. Sekarang ni kita tengok absorber belakang pula, rear absorber. Guys boleh tengok kat situ absorber lepas kita rebuild. Compression absorber belakang pun cantik macam absorber depan juga. Itulah 40% stiffer. Jadi kita akan installkan ke kereta and then later kita akan buat alignment. Absorber Kia Cerato dah install. Jadi sekarang kita akan buat alignment. Okey, alignment yang kita akan buat adalah string alignment. String alignment kita menggunakan benang dan dia all fashion, very accurate. All racer pakai benda ni. Sebelum dia masuk track, dia akan buat string alignment macam ni. After that, dia akan ke track. So, jom kita tengok. Kereta Kia Cerato dah complete, dah siap after rebuild. Sekarang kita nak check dia punya body roll dulu. Tengok perbezaan sebelum dan selepas. Boleh nampak perbezaan tak sebelum dan selepas? Sebelum bila kita buat body roll sangat agresif. Tengok sekarang dia punya body roll macam tak ada. So dekat situ 40% stiffer jadi habis. Kalau korang ada masalah macam Kia Cerato ni, korang just pergi ke Facebook page kami, just type Reiber Auto, atau kalau nak more detail, just go to our YouTube channel. From there, we explain everything. Kereta model apa yang masuk, apa masalah kereta each model. Ingat absorber, ingat Reiber Auto, ingat Rizal, keep it original, whack the corner.